có gọi không? Năm. Thank you.
kena banyak ah. Thank you.
Dalam, dalam. Ambil Anang, ambil Anang. Tak, terlajuk sini, tak lepas dah tu. Bogey satu lah bang, tengok tak langkah tau. Engkau. Ha, engkau. Saya tahan belakang. Free, free. Ambil mana? Sana ya. Saya engkau dulu. Tak tolak berat tu lah. Engkau, engkau. Saya tahan. Tepi tu. Okey, satu lah. Okey, satu lah.
Kata ada botera ke mana? Eh, nampak. Awai. Sekejap sleeper lagi. Ada ikan apa tu ni, abang? Abang? Tengah tu, abang tu. Mana? Ha, dapat dah. Ha. Tu. Letak naik ni. Dah. Janyut. Bang. Yang mahal bang, kacang raya. Dah pakai tak dah jual bang ni. Nak kilo 300 kita beli. Kita kacang raya. Woo. Yang kita bina bersama di masa.
Thank you.
mana ni? Bulu Pahit. Jalan lain. Kau jalan dua. Habis apa tu? Habis dah. Dah cuci dah. Lepas tu.